Seramai 460 mangsa banjir yang terbabit dalam kejadian banjir kilat di kawasan Gelang Patah pada 12 Jun lalu menerima bantuan wang ihsan berjumlah RM300 bagi setiap isi rumah. Pegawai daerah Johor Bahru Muzaldin Muhammad berkata jumlah keseluruhan sumbangan wang ihsan RM135,000 itu diberikan pejabat Menteri Besar Johor. Katanya banjir kilat ini membabitkan penduduk di 9 kampung dan sebuah taman perumahan di sekitar Gelang Patah di bawah Mukim Jelutong dan Mukim Tanjung Kupang. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis pemberian wang ihsan dari Pejabat Menteri Besar Johor dan taklimat persediaan menghadapi banjir di Dewan Raya Majlis Bandaraya Iskandar Puteri Taman Nusantara Gelang Patah pada Sabtu. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Kota Iskandar, Datuk Panda Ahmad berharap permohonan Jabatan Pengairan dan Saliran JPS sebanyak RM5 juta dapat diluluskan Kerajaan Persekutuan. Katanya peruntukan itu bagi membuat tebatan banjir di Jambatan Besi di Jalan Gelang Patah Pendas.